Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Ainul Nadia binti Gunawan dan saya Diana Balkis binti Abu Bakar. Kami wakil daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bernard Pontian. Pada hari ini, kami akan menerangkan mengenai inovasi kami iaitu inovasi Segar Minda. Untuk maklumat, inovasi Segar Minda ini telah kami daftarkan di bawah Akta Hak Cipta 1987 dan Akta Akuan Berkanan 1960 melalui Perbadanan Harta Intelek dengan nombor rujukan CRPR 0000-3172. Apa itu Segar Minda? Segar Minda merupakan modul berbentuk teka silang kata yang merangkumi bab 1 hingga bab 5 mata pelajaran teka bentuk dan teknologi tingkatan 1. Kenapa inovasi Segar Minda ini kami hasilkan? Kerana kami dapati bahawa murid cepat bosan terhadap inovasi yang dijalankan. Selain itu, murid juga kurang fokus semasa menjawab soalan yang diberikan oleh guru. Bahan yang digunakan untuk menghasilkan inovasi ini ialah modul Segar Minda ini dicetak pada helai kertas besar A4 dan dijilidkan. Selain itu, teks teka silang kata ini kami hasilkan daripada aplikasi bernama WPS Document. Penggunaan WPS Document. Klik pada WPS Office dan seterusnya klik pada Document. Selain itu juga, kami menggunakan aplikasi QR Code Generator untuk menghasilkan QR Code. Penggunaan aplikasi QR Code Generator. Pertama sekali, tekan Google Chrome. Kemudian, klik pada QR Code Generator. Setelah itu, klik pada ikon website URL. Masukkan URL dan akhir sekali, klik pada download QR Code. Cara inovasi digunakan. Langkah 1. Murid mengimbas QR Code. Murid mengimbas QR Code yang terdapat pada modul Segar Minda atau penanda buku Segar Minda bagi memaparkan keseluruhan modul dan memuat turun modul. Langkah 2. Murid membaca soalan dan menulis jawapan. Murid membaca soalan dan menulis jawapan pada teka silang kata yang diberikan. Inovasi ini boleh digunakan dengan pelbagai kaedah, sama ada dengan menjawab terus pada modul sebagai satu permainan atau kuis secara lisan. Langkah 3. Murid menyemak jawapan. QR Code diletakkan pada muka hadapan soalan. Murid perlu imbas QR Code menggunakan telefon pintar untuk memaparkan jawapan. Berikut adalah kaedah pelaksanaan inovasi secara kuis. Saya nak uji awak dengan mengadakan kuis. Kuis Segar Minda. Dan dua, dengar. Produk reka bentuk boleh ditemui dalam dua kategori iaitu konkrit dan apa? Lebar! Kumpulan sana dulu. Apa nama awak? Abstract, ya betul? Kumpulan dua. Warna yang terakhir, nombor 10. Warna terbagi kepada tiga kumpulan iaitu warna, tempat kosong, sekunder dan tertia. Apa jawapannya? Penambahbaikan inovasi. Berikut adalah kaedah pelaksanaan inovasi menggunakan Google Classroom. Pertama sekali, klik Google Chrome. Seterusnya, buka Digital Education Learning Initiative Malaysia iaitu D5. Kemudian, klik log masuk. Pilih account. Pilih menu yang dikehendaki. Klik guru. Setelah itu, klik activity. Dan kemudiannya Google Classroom. Pilih kelas. Langkah seterusnya ialah klik classwork. Dan klik create. Klik assignment.
Setelah selesai, hantar tugasan kepada murid dengan klik button assign. Cara murid menghantar jawapan. Pertama sekali, klik pada Gmail. Seterusnya, klik pada notifikasi guru. Kemudian, klik pada tugasan yang diberikan oleh guru. Tekan Open. Pilih akaun Gmail. Klik pada tugasan tersebut. Baca dan jawab semua soalan. Kemudian, tekan button Turn In. Akhir sekali, hantar jawapan yang telah siap. Contoh-contoh jawapan yang dihantar oleh murid. Murid boleh menghantar jawapan dalam bentuk screenshot, image atau menggunakan fail PDF, fail Google Slide dan aplikasi WhatsApp. Kos menghasilkan inovasi. Kos bagi menghasilkan modul adalah RM1.50, iaitu kos fotostat atau mencetak. Aplikasi mengimbas QR Code boleh didapati secara percuma. Murid hanya memerlukan telefon pintar dan capaian internet bagi memuat turun modul. Keberkesanan inovasi. Potensi untuk disebarluaskan kepada pihak lain. Inovasi ini telah disebarluaskan kepada grup LBT Sekolah Menengah Malaysia. Inovasi ini juga telah disebarluaskan melalui pertandingan PDP peringkat daerah Kuantan Johor pada Mei 2018 dan mendapat ingat emas. Yang kedua ialah pameran dan pertandingan guru inovatif peringkat negeri Johor pada 2018. Dan yang terakhir ialah pertandingan inovasi dan pameran BOS 2018 bertempat di FPJK Darul Amin dan mendapat ingat perak. Temubual oleh guru RBT. Saya sudah mengaplikasikan penggunaan modul tajuk Segar Minda untuk mata pelajaran RBT Tingkatan 1. Saya lihat pelajar-pelajar gembira dan berlumba-lumba untuk menjawab soalan-soalan yang diperlukan oleh guru. Jadi kita boleh lihat pelajar aktif di dalam kelas, berkomunikasi bersama dengan rakan-rakan mereka dan saya dapati ia sangat berkesan untuk ulang kaji. Temubual oleh murid. Pada pendapat saya, kuis Segar Minda ini amat seronok bagi kepada saya dan rakan-rakan. Ia juga dapat memberi kerjasama antara ahli kumpulan yang lain. Paper masa yang terhad juga membuatkan saya dan kumpulan yang lain berebut-rebut untuk menjawab soalan yang diberi oleh cikgu. Kumpulan yang menang akan mendapat ganjaran. Sekian, terima kasih.